Macam tu lah tuan-tuan. Allah tuan-tuan, Allah bagi kat kita ni hebat tuan-tuan. Saya nak kongsi kat tuan-tuan satu benda. Baru ni saya baca kitab azkar tuan-tuan dalam bab azan. Bab azan tuan-tuan. Dalam tu ada satu hadis Nabi sebut macam ni. Siapa yang dengar azan, dengar azan, dengar azan, Nabi kata hina yasma'un nida, eh, dengar azan, eh, dia lalu-lalu jalan-jalan tuan-tuan, dia bukan lagi masjid pun, tapi dia dengar azan. Eh, dengar azan, Allahu akbar, Allahu akbar. Dia jawab, dia baca doa ni, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasula wa bil islami dina. Apa kata Nabi? Ghufira lahu dhanbuhu. Nabi kata Allah ampunkan dosa dia. Allah ampunkan dosa dia. Dia dengar azan. Dengar azan, dia baca tu, Allah ampunkan dosa dia. Ha? Saya baca sekali tadi, tuan-tuan ingat lagi. Ha? Muka-muka tak ingat. Susah baca apa tadi. Rasa macam ingat, tapi nak kata tak ingat lagi, nampak sangat bodoh sangat lah. Sengak sudah lah, dia kata itu jalan tengah, jalan paling baik, dia kata. Allah Akbar, Allah, kita ni bergurau tentang mengaji ni kan boleh serius sangat. Lagi aku serius sangat lagi, kata aku sombong lah. Ustaz ni sombong, dia kata takabur, dia kata. Mampir. Tak ada, tak kena saja lah, payah. Saya ulang dua kali. Eh, buat malam ni saya nak hadiah kat tuan-tuan doa ni. Kemudian yang kedua ta'awuz. Ta'awuz ni tuan-tuan kita berlindung dengan syaitan. Eh, kata ulama fitnah yang paling dahsyat fitnah syaitan ni tuan-tuan ketika mati. Ketika mati. Sebab ni last. Last kan. Ketika nak mati ni syaitan datang. Ni last. Ha? Saya baca hak doa tadi. Hak yang kita dengar azan. Tuan-tuan, jangan lepas kalau boleh beramal. Lepas itu, ada orang yang Allah kurniakan ilmu, tapi Allah tak kurniakan amal. Ha? Jadi kita minta dengan Allah, Allah kurniakan kita ilmu, dan Allah kurniakan kita amal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وبالإسلام دينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وبالإسلام دينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وبالإسلام دينا. Tiap kali kita dengar azan, tentang baca doa ni, sambut dengan doa. Nabi janji, eh, tentang rujuk dalam kitab azkar karangan Imam An-Nawawi. Eh, jadi kita pakai-pakai sebab kita dosa banyak. Dosa kita banyak. Dosa kita zaman muda, tentang kita taubat, tinggal semayang,
Kita terlupa nak taubat. Berapa puluh tahun dulu kita tinggal mengaji. Walhal hukum semayang wajib mengaji dengan wajib semayang sama ya tuan-tuan. Sebab itu banyak sangat dosa kita ni. Kalau nak minta ampun lah tuan-tuan, Allahu Akbar. Banyak dosa-dosa yang kita tak apa nak ingat. Tak berapa nak ingat. Kita ingat, kita minta ampun. Yang dosa yang kita tak ingat tuan-tuan, Allahu Rabbi, banyak sangat.